Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi bersama dengan saya Cikgu Abdullah di channel Matematik Tingkatan 4 KSSM eh untuk bab 7 graf gerakan. Okey, so uh, sedikit uh, pengenalan eh pengenalan untuk topik ni. Okey, uh, sebenarnya topik ni sangat mudahlah, sangat mudah. So pelajar hanya belajar dua graf saja. Okey, graf yang pertama pelajar-pelajar. Uh, graf jarak masa eh, jarak masa. So, cikgu buat kat sini ni jarak ni masa. Okey, biasanya jarak dia dalam meter lah. Okey, masa dia dalam saat. So, sekarang ni dia dia ada juga perubahan eh dia ada mungkin jarak dia kilometer masa dia minit ataupun jam okey jarak per masa so kecurunan dekat sini pelajar kena tahu kecurunan dekat sini adalah laju okey ni satu graf lah okey graf yang kedua pelajar belajar graf laju masa so laju MS negatif 1 So, masa Okay, unit dia second So, dekat sini adalah pecutan Okay, pecutan Okay, lepas ni cikgu tukar istilah dia So, membezakan dua graf Graf pertama dan graf kedua adalah luas dia lah Okay, luas dekat sini adalah jarak So pelajar kena tahu yang ni lah Ok So kita pergi kepada graf yang pertama Graf yang pertama ni graf jarak masa eh Jarak masa uh, Formula dia laju Sama dengan jarak Bahagi dengan masa Ok Apa-apa uh, sahaja eh Bila dibahagi dengan masa eh Mesti ada perkataan apa? Kadar Ni definisi dia lah Kada perubahan Kita ambil atas jarak Kada perubahan jarak So, pelajar kena tahulah Kalau dia kata kada perubahan jarak Kada perubahan jarak ni ialah Laju lah Ni definisi dia Ok, kalau untuk yang kedua Untuk graf yang kedua Pecutan eh Pecutan Pecutan sama dengan Laju bahagi dengan masa Ok, tadi cikgu dah explain Apa sahaja dibahagi dengan masa Mesti ada perkataan Kadar So, kadar perubahan Perubahan laju Ok, clear eh So, kalau soalan tu kata Kadar perubahan laju Pelajar tahu dah Oh, ni adalah pecutan Ni adalah kecurunan dekat sini Okey. Kalau dia tanya kadar perubahan jarak, pelajar dah tahu ni kecerunan dia dekat sini. So kita cari kecerunan dia lah. Okey, daripada formula. So cikgu highlight lagi sekali. Ni formula dia mesti tahulah. Laju jarak bahagi masa pecutan laju bahagi dengan masa Ok, clear eh Kadar perubahan laju yang ni kadar perubahan jarak So pelajar kena tahu dulu Kena tahu basic ni Ok selain daripada formula kecerunan lah Formula kecerunan So kalau kita nak cari kecerunan dekat sini Cari kecerunan kat sini Pelajar dah belajar eh kecerunan So cikgu buat satu contoh lah Satu contoh Ok contoh mudah Sekejap, Eh? Okay. So katalah soalan dia macam ni ini graf jarak. Katalah kilometer eh. Okey, masa. Okey, jam. Okey, so kereta tu bergerak daripada A ke B eh. Okey, contoh macam ni eh. A ke B. Okey, soalan dia. Soalan mudah dia. Berapa? Berapa? Uh, kira kadar perubahan jarak kira kadar perubahan jarak perubahan jarak okey apa dia kadar perubahan jarak kadar perubahan jarak ialah laju so laju sama dengan jarak bahagi dengan masa Okey, so kalau dekat sini, kalau katalah dia dah bagi kat sini siap-siap Katalah kat sini jarak dia 50 km. Okey. Katelah untuk tempoh 2 jam macam tu. Okey, biasanya kalau kita kira mudah jarak jarak 50 km bahagi dengan masa dia 2 jam. So kita akan dapat 25 km jam buat naik atas so jam negatif 1 mudah. So, clear kat sini. Ok. Selain daripada guna formula, kita boleh cari juga kecerunan. So, kecerunan mudah. Eh? Pelajar dah belajar. Di menengah rendah, Cik ulang balik kecerunan. So, koordinat kat sini kosong. Kosong. Koordinat kat sini berapa? Baca paksi X dulu. 2, 50. Kecerunan M sama dengan... Y2 tolak Y1 X2 tolak X1 So, kita labelkan dia lah Ni X1, Y1 X2, Y2 So, pelajar just masukkan sajalah Ok, cikgu sambung dekat Dekat bawah eh So, kita tak ada ruang dah So, dekat bawah boleh So, Y2 dia 50 Ok, tolak Y1 dia 0 per dengan 2 tolak dengan kosong so kita akan dapat benda yang sama lah 50 per 2 sama dengan 25 km per jam so senang untuk soalan ni untuk tajuk ni sangat mudah pelajar tengok graf pelajar tahu dah ok tengok graf jarak masa tengok graf laju masa ada dua je graf beza dia luas graf luas graf ni luas segitiga ni lah setengah darat tapak darat tinggi so kita akan dapat jarak sebab luas dia adalah jarak Okey, cikgu nak tunjuk uh, soalan SPM eh. Uh, soalan SPM bahagian A Okey, ni adalah contoh soalan SPM bahagian A lah 2 hingga 5 markah eh. Uh. cikgu ada beberapa contoh so first kali pelajar dapat soalan saja tengok oh graf jarak bagi masa so bila dah dah tahu jarak bagi masa terus uh, pelajar boleh lukis. Uh, jarak bagi masa cikgu bagi tahu hai itu uh, jarak masa so kat sini adalah laju laju atau istilah dia lain kadar perubahan jarak lah ok kita tengok pada soalan eh so pelajar dah dapat yang ni highlight kat sini ok baru kita baca soalan ok ni jarak ni masa eh ok pelajar satu menunjukkan pergerakan Puan Harizah dari rumahnya ke sekolah dengan menaiki kereta lah Okay, Puan Hazirah singgah sebentar di taskar ceria menghantar anaknya ke taskar sebelum meneruskan perjalanan ke sekolah so pergerakan dia kat sini lah kat sini dari rumahnya dia naik kereta so dia singgah kat taskar ni singgah kat taskar so uh, berapa minit dia singgah so dalam 8 minit dia singgah lepas tu dia meneruskan perjalanan ke sekolah lah ok soalan dia uh, nyatakan tempoh masa dalam minit dalam minit eh ni dah ada minit Puan Harizah berhenti di Tazkal So dekat sini dia berhenti Nampak jarak eh? sampai 5km Dia stop sekejap Dia sambung lagi ke 13km So macam mana kita nak jawab soalan ni Soalan ni mudah Ok soalan dia tempoh masa So tempoh masa kat sini lah Kat sini tempoh masa Jadi untuk jawapan A Cikgu buat kat sebelah sedang pelajar nampak eh? So 18 tolak dengan 10 8 minit Ok so settle Clear soalan A Ok soalan B Hitung purata laju Ok so kita tahu laju eh Kita tahu laju adalah kecurunan ni lah Laju ni adalah kecurunan Ni laju Ni kecurunan dia Ok sekarang ni dia nak uh, Hitung purata laju Perjalanan Puan Harizah dari rumah ke sekolah Okey, pelajar take note dekat sini bila ada perkataan purata eh. So kita tahu laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Okey, bila purata bila purata laju, contoh sini ya, eh. purata laju laju sama dengan jumlah jarak. Jumlah jarak bahagi dengan jumlah jumlah masa tu je beza dia kalau purata dia ada jumlah jumlah jarak bahagi dengan jumlah jumlah masa ok sekarang ni soalan dia B hitung purata laju so cikgu jawab kat sini eh A ni kat atas tadi tu lah ok B purata laju terlaju sama dengan jumlah jarak bahagi dengan jumlah masa Okay, so jumlah jarak dia berapa daripada rumah dia ke sekolah So jarak dia sini ke sini lah Okay, sini ke sini adalah 13 So 13 dekat sini 13 Ni unit dia apa ni? Kilometer Okay, 13 kilometer bahagi dengan masa dia So masa daripada sini ke sini lah 30 minit 30 minit ataupun M sajalah minit eh. Okey, so kita tekan kalkulator lah. Kita tekan kalkulator eh. 13 bahagi dengan 30. So pelajar akan dapat 0.433 lah. Okey, 0.433 kilometer per minit. Minit eh, minit negatif 1 macam nilah. Okay, so settle untuk soalan ni Mudah je So bahagian A eh, Bahagian A tiga markah So yang ni lah yang akan dia tanya Ok seterusnya kita sambung kepada soalan yang kedua Ok soalan yang kedua Ok soalan yang kedua Ok sebelum tu eh Cikgu saya mak dulu Takut ada tertinggal Ok sebenarnya ada sedikit uh, Tertinggal dekat sini Minta maaf pelajar So dekat sini dia kilometer per jam Ok so yang ni cikgu buat perbezaan. kan Ok so cikgu buat lagi satu jawapan eh So purata laju Laju sama dengan jarak Jumlah jarak 13 km So yang bawah ni 30 minit mesti bahagi dengan jam lah Okey 30 minit bahagi dengan 60 eh. So kita akan dapat 0.5 jam lah. Okey, so dekat sini pelajar tekan kalkulator, pelajar akan dapat uh, 13 bahagi dengan 0.5. So kita akan dapat 26 km per jam. 26 km jam negatif 1 eh. Okey. So ni adalah jawapan dia lah Ok sebab cikgu saya buat jawapan tadi So ni jawapan dia eh Yang ni kalau pelajar jawab dalam minit lah Ok yang ni pelajar jawab dalam jam So kita depend pada soalan lah Ok So settle untuk soalan yang pertama Kita pergi kepada soalan yang kedua Ok soalan yang kedua So dekat sini pelajar tengok eh Ok graf jarak masa Ok cikgu Cikgu dah bagi tahu jarak masa uh, kecerunannya adalah laju. Jarak masa. Okey, kat sini adalah laju. So pelajar tahu. Ni basic kecerunan eh. Okey, kecerunan dia adalah laju. Okey, so sekarang ni kita bacalah Encik Fawaz menjadikan berbasikal sebagai aktiviti hujung minggu so rajah 2 menunjukkan graf jarak masa perjalanan cik fawaz berbasikal dari rumahnya ke pekan so daripada rumah dia ke pekan eh okey beliau berehat sebentar sebelum kembali ke rumah so dia daripada rumah dia pergi pekan dia berehat sekejap dia berehat berapa minit ni eh? dalam 10 minit lepas tu dia patah balik ok soalan yang pertama hitung laju okey kilometer per jam so kat sini eh kat sini the trick sebelum cikgu terlupa eh the trick pelajar dia nak kilometer per jam soalan dia bagi minit so mesti tukar kepada jam lah okey tukar kepada jam mesti bahagi dengan bahagi dengan 60 Okey eh? Bagi dengan 60 Okey Pergerakan Cik Fawaz Dari rumahnya ke Pekan So dia nak laju kat sini lah Kat sini Ke sini Daripada rumah dia Pergi ke Pekan Okey sebelum tu uh, Kat sini kita dah dapat 15 15 minit So kita tukar kepada jam dulu lah Okey 15 Bahagi dengan 60 So berapa jam ni Kosong berapa ni Okey, 15 bahagi dengan 60. So kita akan dapat 0.25 jam. 0.25 jam. Okey eh. Ni uh, cara nak tukar kepada jam lah Minit sebab dia nak kilometer per jam Okey soalan yang pertama Laju Okey daripada rumah dia ke pekas So kita boleh kira kecerunan dekat sini lah kira kecerunan pun boleh nak kira guna formula pun boleh so, laju jarak bahagi dengan masa so, jarak dia 10 10 apa ni, kilometer ok, so 10 kilometer bahagi dengan masa tadi 15 minit ni kita tukar kepada jam, eh? sebab dia nak jawapan dalam jam, so kita dapat tadi 0.25 jam 0.25 jam So, kita tekan calculator lah Ok, 10 bahagi dengan 10 bahagi dengan 0.25 Ok, dekat sini pelajar akan dapat 20 Ok, 20 Kilometer Jam berwarna atas Jam negatif 1 eh Bila berwarna atas So, clear Soalan A Settle Okey, huraikan pergerakan Fawas dari rumah dari pekan ke rumahnya. Okey, daripada pekan ke rumahnya. So, sekarang ni dia nak kita huraikan. Okey, macam mana kita nak explain berdasarkan graf tu? Okey, sebelum tu cikgu ulang balik ada sedikit mistake, minta maaf. Allahu Akbar. Ada lagi mistake eh dekat sini. So, 10 bahagi dengan cikgu tekan kalkulator salah ni. 0. 25 So pelajar akan dapat 40 kat sini 40 eh So kita betulkan lah Ok 40 Sorry Ok 40 Ok so pergi kepada soalan B Kita sambung soalan B Ok huraikan Pergerakan cik Fawas dari pekan ke rumahnya dari pekan ke rumah macam mana kita nak huraikan okey uh, dekat sini ada perlu tak kira laju dia perlu eh perlu kira so sekarang ni kalau kita nak huraikan uh, pergerakan cik Fawas daripada pekan ke rumahnya kita boleh highlight okey so cikgu cantum sikit minta maaf so yang B ni kita huraikan sikit eh apa poin yang boleh kita huraikan pergerakan dia dari pekan ke rumah rumah okay, sejauh berapa kilometer sejauh 10 km okay, dalam masa masa 2 kat sini berapa minit ni 20 25 minit so 25 minit Okey, kita boleh clear eh? dia dua markah. So boleh 2 point lah. 1 point, 2 point ataupun kita boleh kira juga. Kira dia punya laju dia. So kita boleh kira dengan kelajuan berapa. So nak kira laju kat sini boleh kira eh laju sama dengan jarak bahagi dengan masa. Boleh, boleh tambah dekat sini. Okey, kalau pelajar nak kira, pelajar boleh kira. Okey, kita kiralah senang eh, kita kira supaya uh, kita tidak tertinggal so laju sama dengan jarak bahagi dengan masa ok so kita tahu uh, jarak ni kilometer 10 bahagi dengan masa masa ni kita tukar kepada jam lah 25 bahagi dengan 60 Okey, 25 bahagi dengan 60 eh. Cukup macam ni lah ni kilometer ni jam ok so kita kira 25 bahagi dengan 60 so pelajar akan dapat 0.4 lah 0.4 ok jadi 10 bahagi dengan nilai yang kita dapat tadi so kita akan dapat 24 so uh, 24 kilometer per jam. Okey. So, kat sini dah ada 3 point. Dia sebenarnya dia nak 2 point je, 2 markah. 10 km boleh, dua, ni boleh, dan yang ni pun boleh juga. So, 3 eh. So, settle 2 soalan. 2 soalan eh, 2 soalan. Okey, kita pergi kepada soalan yang ketiga. Okey, soalan yang ketiga ni soalan yang memerlukan pelajar melukis graf lah daripada, daripada data yang kita ada ok kita tengok soalan nombor 3 pergerakan suatu zarah dalam tempoh masa tertentu digambarkan oleh uh, persamaan so kita dah ada persamaan S sama dengan 10 T tambah 20 ok dengan keadaan S ialah jarak dalam CM T ialah masa dalam saat lengkapkan jadual 3 bagi zarah di ruang jawapan so kita boleh complete dekat sini ok soalan dia mudah eh? So, bahagian A ni 3 markah so kita kita boleh agak dah soalan dia kalau kita nak kira pun boleh kita boleh agak ok 0, 1 hingga 5 20, 30, 40 of course dekat sini 50 So kat sini dah 1 markah dah ni. Ni 1 markah je

dan uh, 5.70 so kita plot kita gariskan lah kita garis ni mesti gunakan pembaris wow oh, kita dapat straight eh mesti guna pembaris ok tak nak ada lebih-lebih lah okay, so settle kat sini dua markah plot satu markah cantum satu markah so dua markah kat sini dua markah ok so clear tiga soalan tiga soalan okey empat uh, soalan bahagian A ya eh. tiga contoh tadi cikgu share okey untuk soalan bahagian B eh bahagian B cikgu nak share satu soalan jelah satu soalan mudah eh okey untuk graf jarak masa okey so sekarang ni seperti biasa dapat saja graf jarak bagi masa pelajar dah tahu dah boleh lukis graf belajarlah belajar lukis jarak bagi dengan masa So kat sini adalah laju Ni laju Senang je Okey. So dekat sini kita tengok Jarak dia kilometer Yang ni minit eh. ha, Ni pengganggu lah ni pengganggu so biasanya dia akan tanya kilometer per jam nampak so minit mesti tukar kepada jam dulu ok minit kepada jam minit kepada jam bahagi dengan 60. Ah ha, tak apa. Ajarkan note dekat sini. Okey, huraikan pergerakan kereta. Kita baca soalan dulu eh. minta maaf graf jarak masa dalam rajah 4 menunjukkan pergerakan kereta aznizam dari Pulau Penyu ke Kota Kinabalu melalui Beaufort. Okey, so pergerakan dia daripada sinilah. Okey, kat sini dan uh, dari Kuala Penyu dia nak pergi ke Kota Kinabalu melalui Beaufort eh okey huraikan pergerakan kereta dari minit 40 hingga 70 so minit 40 hingga 70 nampak tak jarak dia 40 ni so menunjukkan macam mana kita nak huraikan dia so kereta tu dalam keadaan berhenti sebenarnya dia berhenti berehat So ataupun pelajar tulislah kereta berhenti. Kereta berhenti. Okey cukup. Kalau pelajar nak explain lagi detail kereta berhenti berapa lama kat sini? 30 minit berhenti selama 30 minit. So clear. Untuk soalan A clear. Okey, soalan yang kedua. Kadar perubahan jarak. Ha, yang ni cikgu cerita tadi Okay, kadar perubahan jarak Apa maksud kadar perubahan jarak? Kadar perubahan jarak ialah laju Ni adalah laju Laju Kan cikgu cerita tadi Laju sama dengan jarak Bahagi dengan masa Okay, so kat sini laju Pergerakan kereta Aznizam Dari Kuala Penyu ke Beaufort kadar perubahan jarak pergerakan so sekarang ni laju sama dengan jarak bahagi dengan masa ok jarak bahagi dengan masa so dekat sini dia bagi tak pada kita detail lagi ada dia bagi tak ada so nilai t ni kita tak tahu masa tak ada masa tidak diberi hitung kadar perubahan jarak pergerakan kereta so macam mana kita nak kira pelajar ok so dekat sini dia tak bagi T tapi dia kata uh, pergerakan kereta Aznizam dari Kuala Penyu ke Buford eh? Kuala Penyu ke kota Kinabalu melalui Buford so dia lalu dia, dia sebenarnya dia kena explain detail sedikit eh? So yang ni pergerakan dia daripada sini sampai ke Beaufort So dia berhenti sekejap Ok berhenti dekat Beaufort eh. Ok berhenti dekat Beaufort Lepas tu dia sambung perjalanan ke kota Kinabalu So soalan dia dia trik pelajar dekat sini eh. Kereta Aznizam dari Kuala Penyu ke Beaufort Maksudnya pergerakan tu daripada sini lah Okey, so sekarang ni laju sama dengan jarak bahagi dengan masa denak kilometer per jam eh. So 40 minit mesti bahagi dengan uh, 60 lah 40 bagi 60. So laju cikgu buat kat sinilah senang eh. Jarak bahagi dengan masa eh. Okey, so jarak dia dekat sini 40 40 masa dia 40 bahagi dengan 60 lah Okey, so cikgu kira kat tepi. Dia sebenarnya dia ada ruangan. Eh, cuba cikgu nak uh, menunjukkan gambar tu pada pelajar lah. Okey, so sekarang ni kita kira dulu 40 bahagi dengan 60. 40 bahagi dengan 60. So, pelajar akan dapat 0.66 tu lah. Ok. Uh, so, kita kira 40 bahagi dengan jawapan kita tadi 0.66 so kat sini pelajar dapat 60 km per jam so clear clear eh ok ni dua markah lah dua markah satu markah dua markah ok yang tadi tu soalan pertama ni satu markah lah sebab dia suhu raikan ok so clear kat sini ok untuk soalan C jika kelajuan kereta uh, Aznizam dari Beaufort ke Kota Kinabalu uh, 75 km per jam So sekarang ni soalan dia kat sini Daripada Beaufort, cikgu buat hijau eh Soalan C ni cikgu buat hijau uh, Dari Beaufort kat sini okay, Ke Kota Kinabalu Dia dah bagi laju kereta tu uh, Laju kereta ni 75 km per jam ok, seterusnya dia nak cari. dia minta kita cari nilai T cari nilai T so kita tahu dekat sini kita boleh kira uh, kecerunan kan tadi cikgu dah ajar eh, laju sama dengan so cikgu buat C laju sama dengan jarak bahagi dengan masa So jarak bagi masa yang ni Kita boleh kira guna kecerunan Boleh eh? Kecerunan So depend pada pelajar lah So formula kecerunan M sama dengan Y2 tolak Y1 X2 tolak X1 Ni pelajar kena take note lah kecerunan dia So sekarang ni soalan dia Laju dia dah bagi 75 Ok So cikgu ambil lah laju 75 Ok so sekarang ni kita guna formula kecerunan Kita cari koordinat kat sini So koordinat kat sini berapa? 70 40 Boleh? Ok 70 40 eh? Tapi sekarang ni dia kilometer per jam So 40 tukar kepada jam siap-siap eh? Takut tertukar Takut ada yang terlupa nanti So 40 bahagi dengan 60 So pelajar akan dapat 0.667 Ok so cikgu padam 70 Sekejap 70 ni minit Semula eh Semula 70 Bahagi dengan 70 bahagi dengan 60 Okey bahagi dengan 60 1.167 so koordinat kat sini 1.167 ok dengan 40 sorry eh so kat sini 135 dengan T lah ok so kita labelkan dia X1, Y1, X2, Y, Y2 So Y2 dia adalah T lah Kita masuk eh So T tolak dengan Y1 dia berapa tadi? 40 Ok bahagi dengan X, X2 dia 135 135 tolak betul ke ni eh X1, Y1 so, X kat sini terbalik ni Minta maaf pelajar Sekejap, cikgu clear sikit So kat sini Koordinat ni salah ni Baca X dulu Ya Allah Masih Salah je So T135 ha, Tu yang pelik tu Okay, T, So Y2 dia Cikgu betulkan balik So Y2 dia Adalah 135 135 Tolak Y1 dia 40 ha, Baru logik 40 bahagi dengan X2 X2 dia yang ni eh Yang atas ni tadi eh T tadi eh tolak X1 dia 1.167 1.167 1.167 So macam mana kita nak kira So yang ni seperti biasa lah Yang ni bawa datang pergi sebelah eh? Bawa pergi sebelah Yang ni bawa turun Bawah senang Boleh? So kita kira seperti biasa Ah, ha, Cikgu nak kira kat mana Cikgu kira sini eh Okey, so T tolak dengan 1.167 sama dengan 135 tolak 40. So, tolak 40 eh. Tekan kalkulator sikit. 135 tolak dengan 40. 135 tolak dengan 40 so akan dapat 95 95 bahagi dengan 75 so 95 bahagi dengan 75 so pelajar akan dapat 1.267 1.267 1.267 so, ok so T ni buat datang sini jadi tambahlah 1.167 so pelajar akan dapat T dia sekejap T dia satu, berapa jawapan tadi eh? answer tadi tadi 1.267 tambah dengan 1.167 so pelajar akan dapat 2.43 so 2.43 jam ini T dia so clear Okey, so hari ni cikgu sempat bincang Empat soalan lah Tiga soalan bahagian A Dan satu soalan bahagian B Dia sebenarnya banyak lagi soalan cikgu ni So, uh, uh, pelajar ataupun uh, cikgu boleh tengok dan boleh komen eh. So, next class kita sambung bahagian B So bahagian C pun ada eh, bahagian C pun ada. Okey, itu saja daripada cikgu untuk hari ini. Boleh komen, boleh tekan butang like, boleh subscribe. Okey, boleh tanya saja apa soalan yang pelajar nak tanya eh. Okey, cikgu akan bantu. Okey, terima kasih untuk hari ini. Assalamualaikum.